Aduh, banyaknya kesan watermark dekat kereta aku ni. Nak bawa kawas mahal kot, nak hilangkan watermark. Tengok ni, air lekat lah. Ini kalau kat cermin hadapan watermark banyak, ni yang boleh menyebabkan punca kita tak nampak kan bila time hujan lebat. Kan bagus kalau ada cara untuk hilangkan dengan mudah dan murah. Okey, Assalamualaikum dan selamat petang. Okey, bersama dengan aku lagi dalam channel Kurir Botak. Okey, di hadapan korang ni ada sebiji kereta. Okey, ni kereta adik aku. Okey, kereta ni kereta lama. Kereta lama ni watermark banyak. Okey. Apa yang korang tengok ni adalah cermin belakang belah sisi lah. Okey. Watermark banyak. Okey, aku tunjuk kat korang . Okey, seperti mana yang korang lihat. Okey, korang tengok. Nampak? Dia ada kesan air, okey. Air tinggal. Okey, bila ada kesan air ni, kalau dekat cermin hadapan amat bahaya. Sebab apa? Bila hujan lebat, air korang dia tak turun habis. Itu yang menyebabkan pandangan korang kabur ataupun korang akan kurang jelas pandangan korang bila korang memandu waktu hujan lebat. Okey, hari ni aku nak tunjuk kat korang satu produk yang aku beli dekat Eco Shop. Okey, aku beli kat Eco Shop. Korang boleh tengok stiker Eco. Okey, daripada brand Mesh. Okey, glass watermark remover. Okey, aku baru nak try. Aku tak pasti produk daripada Eco Shop ni berkesan atau tidak untuk hilangkan watermark pada cermin kereta. Okey. Korang tonton video sampai habis, kita tengok macam mana dia punya result. Okey, kita sambung balik. Okey, bahan-bahan yang korang perlukan untuk korang hilangkan watermark korang. Okey, first adalah watermark glass remover sendiri, dan aku prepare microfiber punya kain lah. Sebab kalau ada span, korang boleh pakai span lah. Tapi nak pakai span, pastikan span tu lembut. Jangan dia punya span yang kasar tu. Okey, cara nak pakai senang je. Korang mula korang basahkan cermin kereta korang. Tak kisahlah korang nak try dekat cermin depan ke belakang ke ataupun cermin sisi belah pintu. Okey, tujuan kita basahkan bukan apa, takut kalau kereta cermin kereta korang berhabuk. Okey, korang pergi hentam terus korang cuci pakai glass remover ni, takut akan meninggalkan kesan cala. Okey, sebab tu kita basuh kita punya cermin dulu. Lepas tu baru korang apply dengan watermark remover ni. Okey, kita goncang dulu. Goncang. So, korang titikkan sedikit dekat kain microfiber ni . Okey, tengok. Dia warna macam warna air tu. Okey. Okey, so ni aku dah basahkan dengan watermark remover. So, kita apply. Okey. Ni kalau pakai span shop dah ada bunyi cak tu kan. Okey, so ni okey, kita boleh nampak. Ni aku buat dalam bulatan saja . So dekat belah sini adalah tempat yang kita pakai watermark remover, dan belah sini aku tak pakai watermark remover. So kita nak tengok perbandingan. Okey. Produk pada Eco Shop ni RM2.60 je. Kalau katalah produk ni berkesan, memang berbaloi sangat-sangat lah korang beli. Okey, melainkan kalau korang ada duit, korang nak hantar kat kawas ke, korang nak pergi buat detailing ke, tu tak ada masalah. Ni untuk golongan B40 macam kita ni, okey, yang mana boleh jimat, kita pakai yang jimat lah. Okey. So aku dah nampak dah. Aku dah nampak sikit kesan dah. Okay, jangan risau, video ni takkan panjang. Okay, aku nak just tunjuk result dekat korang sama ada produk daripada Eco Shop ni berkesan atau tidak saja. Okay. Okay. So aku ingat aku dah boleh try kot. Kita ambil air, kita try sembut, tengok ada nampak perbezaan atau tidak.
Okey, kita sambung balik. Yang ni aku ubah sikit pandangan kamera aku. Mungkin kat sisi korang nampak. Okey, aku ubah ke depan sikit. So aku nak tunjuk kat korang balik. Okey, result okey, yang mana aku pakai watermark remover dengan aku tak pakai. Aku nak tunjuk kat korang sama ada produk Blade Eco Shop ni boleh beli atau tidak. Okey, so kita letak air sekali ya. Okey, kat belah sini yang kita apply dengan watermark remover. Okey, aku buat belatan kan. So, korang seperti mana yang korang boleh lihat, tiada tinggal langsung kesan air. Okey, kat sini memang tinggal lah sebab kita tak buat apa kan. So, boleh nampak? Okey, bulatan ni tiada langsung kesan air yang tinggal. Okey, kalau korang tanya aku, okey, produk daripada Eco Shop ni, glass watermark remover ni sangat-sangat berbaloi dan korang boleh beli. Okey, korang apa sangat, korang apa lagi kan? Korang boleh jimat sangat-sangat lah. Okey, yang mana golongan B40 macam kita ni, korang wajib cari watermark remover ni daripada Eco Shop dekat rumah korang. Okey, kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa like, share dan komen-komen yang positif untuk aku upgrade lagi video aku, untuk aku improve lagi video aku. Dan jangan lupa subscribe channel aku, Kuri Botak. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.